Bawang apa ya? Bawang goreng? Bawang goreng, bang. Nasi apa ya, bang? Nasi berani. Nasi korang dah masak. Denah satu? Denah satu. Ha. Lawak ada lawak apa, bang? Ayam berempang. Ayam berempang. Banyak, tak kisah, bang. Ha, tak kisah. Ini boleh, ya. Ini masak rempah, dia berkuah sikit, eh? Yes, dia bersambal. Okey, bagi daging pula? Daging. Ini daging masak apa ni? Daging dinding, bang. Okey, pedas tak? Pedas lah, boleh. Boleh, tahan, boleh tahan. Ini berapa, bang? Yang ni RM17. Ini dia lembut gebu, pasal dia tambah bawang goreng sikit. Denting dia pedas. Yang paling best ni ayam berempah. Ayam berempah dia senang.